Jadi anda sudah kenal kumpulan malaikat maut dalam filem Rock? Tahukah anda kumpulan malaikat maut sebenarnya merupakan parodi pada sebuah kumpulan yang benar-benar wujud di zaman rock kapak dahulu? Kumpulan itu adalah Rato. Diasaskan pada tahun 1987 di Taman Medan, Petaling Jaya, Selangor, Rato membawakan muzik black death metal yang brutal. Mereka banyak dengan sengaja yang memasuki pertandingan-pertandingan rock sekitar Lembah Kelang sekitar tahun 1988 ke 1989. Dengan imej mereka yang jahat dan kejam, sentiasa diiringi dengan batalion pengikut-pengikutnya, merosakkan suasana pertandingan rock serta expo dengan muzik mereka yang brutal. Rato cukup digeruni ramai pemuzik-pemuzik era rock kapak dahulu.